Celup. Saya bawa balik ke masjid ni. Ya, saya bawa perasaan tu balik. Celup. Bismillahirrahmanirrahim. Doa makan. Allah barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Hello guys, selamat datang ke channel Dapur 3 Bujang. Saya Bang Mi, anda tak pandai masak, Bang Mi aja. So hari ni Bang Mi nak bawa korang terbang ke negara Italian sikit. So jadi kita akan masak cheesy chicken sandwich pizza. Sebelum tu kita nak intro dulu. Okay guys, sekarang Bang Mi nak tunjuk bahan-bahan yang diperlukan untuk kita masak cheesy chicken sandwich pizza. Kita mula daripada kanan dahulu. Ni bahan-bahan ni kita akan buat dia punya sos dia lah. Kita ada bawang putih, bawang kecil. Lepas tu kita ada sos prego yang bolognese punya ni. Lepas tu kita ada cendawan, kita ada cukup rasa. Dan last sekali kita ada sos cili dan sos tomato bagi kuah tu pekat sikit. Lepas tu kita beralih kepada kiri pula. Kita ada bahan-bahan yang kita nak bubuh dalam pizza. Untuk dough tu kita akan ganti dengan roti gardenia lah. Lepas tu kita ada mozzarella cheese. Lepas tu kita ada chicken breast yang kita dah rebus tadi. Lepas tu kita ada pineapple. Kita ada capsicum. Dan last sekali kita ada margarine lah untuk kita sapu kat atas roti nanti. Lepas tu kita nak bakar dia. Okay guys, sekarang ni kita dah panaskan minyak. Lepas tu kita ratakan minyak sikit. Lepas tu kita akan tumis bawang lah. Ni kita kita nak buat sos kita punya tu dulu, sos pizza kita. Tumis bawang ni sampai dia naik bau, sampai dia agak-agak dapatkan minyak. Lepas tu kita boleh bubuh lah kita punya sos sekejap lagi. Okay guys, sekarang ni bawang kita dah boleh siap. Dia dah naik bau apa semua. Jadi kita akan masukkanlah sos spaghetti ni, sos prego ni. Lepas tu kita tambah air ni. Kita akan tambah air taruh pada tin ni. Lepas tu kita kacau sikit, tak nak bagi dia membazir. Nak ambil yang lekat-lekat kat tin tu. Kita buat air. Lepas tu kita akan bubuh semua lah. Kita tunjuk tadi 2 sudu sos tomato dan 2 sudu chili sauce. Ni pun kita tak nak bazir. Boleh. Lepas tu kita dah bubuh ni. Kita boleh bubuh cukup rasa. Cukup rasa ni dalam satu sudu kecil je. Lepas tu kita bubuh siap-siap kita cendawan. Lepas tu masak lah dalam 5 minit tu. Kita kacau, insyaAllah lah siap lah dia punya sos ni. Dia sekejap je. Okay guys, sekarang ni kita dah nak mula buat kita punya pizza. Jadi kita akan gunalah roti gardenia kita. Lepas tu kita akan lapik dengan ni, aluminium foil ni. Lepas tu mula-mula kita akan sapu kita punya roti ni dengan margarine dulu. Margarine ke, plantar ke, butter ke, semua boleh. Kita akan sapu. Yang ni supaya kita tak nak bagi dia melekat lah. Kita letak sini. Yang belah sini ni jadi hujung-hujung. Lepas tu kita akan bubuh kita punya kuah ni. Ni kita nak ambil lauk-lauk pun boleh. Dia punya cendawan ni letak. Yang belah satu lagi roti ni kita just ambil kuah je. Okay, lepas tu kita bubuh lah kita punya lauk. Kita ada ayam.
Macam Bami suka pedas. Pok ni dia tak suka pedas. Jadi Bami letak cili potong. Bagi rasa pedas-pedas sikit. Sebab kuah ni dia masam je. Lepas tu kita letak kita punya apa? Pineapple. Ni apa? Ala-ala Hawaii chicken lah. Kalau dekat Pizza Hut tu Hawaii chicken. Lepas tu kita letak kita punya capsicum. Last sekali kita akan letak mozzarella. Letak banyak-banyak baru sedap. Kita timbunkan dia. Lepas tu tunggu sikit lagi. Lepas tu baru kita lapik. Lepas kita lapik ni, kita tekan dia sikit. Lepas tu kita sapu. Tu punya margarine tadi. Tu dah siap sapu. Barulah kita akan tutup dia. Lepas kita dah tutup ni, kita bolehlah panaskan atas pan. Okay guys, sekarang kita dah siap balut. Kita dah balut dua, satu untuk Bami, satu lagi untuk Pok Nik lah, macam biasa. Lepas kita dah balut tu, kita akan pakai pan ni lah untuk kita masak ini pizza. Jadi api jangan terlalu kuat lah, takut hangit lah roti kat belah dalam ni. Jadi terbalik pun kita pakai benda ni lah, takut panas lah. Jadi senang sikit kita nak terbalik ni pakai penyakit ni. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Pizza ni dia dah nampak ni. Sekarang ni adalah masa yang kita makan lah. Masa kita punya masakan ni jadi ni. Allah barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Baik lah pizza. Alhamdulillah, korang dah makan. Tengok ni. Okay. Kita akan bagi pengkritik kita. Macam mana pizza sandwich kita hari ni? Cheesy chicken sandwich pizza ni biasanya sedap lah. Sebab dia punya isi dia pun kat dalam tu yang beria, semua macam-macam ada. Sebab time kita orang makan tadi pun jatuh-jatuh isi dia semua. So dia pun sedap, perfect lah. Okay guys, untuk Bami pula, dari segi rasa bahan-bahan tu sedap. Cuma kalau kita nak compare dengan pizza, tak tertanding lah dia punya, sebab dia punya dough tu lagi sedap lah berbanding roti gardenia tu. Tapi kalau korang nak makan kat rumah tu, okey lah, ada rasa lah pizza tu. Dia sebab kuah dia sedap. Bukanlah kita buat sangat pun kuah tu, kita beli dekat kedai je sos prego tu, lepas tu kita tambah sikit-sikit kan. So hasil dia sedap lah, kita bukan nak puji kita lah, kita nak puji sos prego tu. Sos prego tu memang sedap, tambah pula dengan bahan-bahan yang kita bubuh. Macam kita bubuh nenas untuk bagi dia masam-masam. Lepas tu kita bubuh capsicum tu, tak tahulah nak kata macam mana, tapi capsicum ni dia sedap agak lah, dia bagi cara rangup sikit. Lepas tu kita ada buah cheese lagi, dia jadi lebih apa, orang kata creamy gitu lah, lemak. Jadi combination ni memang sedap lah, jadi kalau korang nak try boleh cubalah. Apa lagi? Jangan lupa subscribe dan tekan loceng. Nanti kita update apa-apa, korang dapatlah notification. Korang berundur diri dulu. Saya Pok Nik. Saya Bami. Anda tak pandai masak, kami ajar. Assalamualaikum.